sini aku redah demi apa? Demi koma. Koma tu nak repit ubi. Pagi petang siang malam memekau kat telinga aku. Aku nak raya minta senang. Aku nak pergi open house pun komen telefon. Ingat RM127, RM400 eh. Datang kedai aku, sahaja nak utama Sungai Buloh. Ingat sahaja utama Sungai Buloh. Ataupun koma boleh pergi Shopee. Shopee pun boleh. RM127, ataupun lalamu sekitar KL Selangor. Roger, aku malah nak cakap aku hujan. Kalau dah aku demam macam mana? Koma punya pasal. Mak yang, mak yang nak ubi, nak ubi. Asyik kamu nak ubi. Apa nampak dengan aku, kamu tahu. Ubi, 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 ubi.